Assalamualaikum. Good morning. Hari Sabtu. Hari mengundi. Oleh sebab saya tak mengundi, saya nak bercakap sikit pagi ni. Ini berita Samsul Iskandar ni, dia ni still kanan. Still sulit kanan Perdana Menteri. Uh, dia dibawa ke MACC dan di soal siasat dan hari ini ada riman permohonan riman dan mungkin dia akan dituduh uh, di bawah section-section tertentu uh, MACC jadi uh, <coughs> ada orang kata takkanlah orang kuat macam Samsung ni akan dituduh ada juga kata begitu mungkin dia akan di selesai cara lain kita tahulah di Malaysia ni banyak cara N.F.A. F E lah, N -A F E D lah, macam macam. <laughs> file close lah, <laughs> tapi saya tak tahu. Tapi ada juga orang kata Samsung is being thrown under the bus. Nah, maknanya ada orang atas nak main dia lah. Bila expression throw under the bus ni throw under the bus ni maknanya lepas ada orang lepas tangan lah biar Samsung sendiri ha, mengalami masalah ni ha, saya tak tahulah apa yang nak saya katakan pagi ni ialah mengenai banyak sangat kes-kes setiap se sulit setiap se politik setiap se kanan pegawai-pegawai kerajaan ni yang kena charge rasuah ni yang dikena charge di bawah MBCC ni section 2 dan sebagainya Dan orang bertanya saya Dia kata Atok, budak-budak pegawai-pegawai kerajaan ni Setengah-setengahnya tu Dia bukan uh, ada banyak pengalaman sangat Dia tak ada kuasa sebenarnya Macam mana orang tak ada kuasa Menentukan keputusan-keputusan tertentu Tak ada kuasa nak bagi projek ke Boleh dituduh Uh, jadi saya nak terangkan di sini bahawa di bawah section yang tertentu di bawah akta MCC ini mengenai rasuah ini, kita tak perlu ada kuasa secara formal. Ha, kita ni boleh dianggap sebagai agent. Agent kepada menteri, agent kepada bos besar, ataupun apa-apa pun, asalkan kita minta duit. Ha, kita minta sesuatu dengan tujuan kononnya kita nak tolong dia orang bisnes ke atau sebagainya. Kita ni dianggap ejen. Ejen menteri. Walaupun kita ni tidak dilantik <coughs> sebagai ejen. Tetapi undang-undang menganggap kita ni sebagai ejen menteri. Ejen orang yang buat keputusan. Ha, jadi, pegawai-pegawai kerajaan yang bekerja sebagai spesifik politik ini, kita jaga-jagalah. Kadang-kadang, ya? menteri ini, kalau yang suruh kamu buat sesuatu yang tak betul tu kamu jangan buatlah. Ha, kamu tahu salah kan? Ha, kalau tidak tak berbaloi, bila kena tangkap besok, kamu yang kena tangkap. pasal kamu dianggap agent principal atau bos misalnya mungkin tidak ada tak ada, tak ada, tak ada bukti ataupun bukti tidak dicari. Nah, jadi saya nak kesian tengok budak-budak muda kita ni macam hari tu saya baca berita setiap-setiap sulit kepada bekas menteri pelancongan ketapi apa. Saya tak ingat nama budak pegawai itu Dia kena enam tahun penjara Dan denda 8 juta ke gitu Dan kalau tak boleh bayar denda Kena lagi 6 tahun 12 tahun penjara Benda je sejuta lebih aja Tak berbaloi Jadi lain kali Pegawai-pegawai kerajaan yang serius, serius ni Kalau kamu nak buat duit pun Biarlah berbaloi Ini janganlah pasal 1 atau 2 million Kamu kena Semua hidup kamu hancur lain kali, saya nak nasihat kepada pegawai-pegawai kerajaan muda-muda ni. Bila ada bos suruh benda tak betul, kamu rekod lah dia punya arahan tu. Kamu ambil macam kamera, macam uh, pen, macam Albert T pakai tu. Ha, itu kamu beli kat Shopee je. Kalau menteri suruh benda, benda kamu benda yang tak betul, kamu rekod lah. Kalau dia pecat kamu, kamu boleh guna tu sebagai bukti. Faham? ah ha, Saya harap QPAC ni, QPAC ni berjuang pasal duit aja Gaji tu, gaji. Budak-budak pegawai-pegawai kerajaan ni yang kena tunuh ni, dia kena bagi series of lectures lah, bagi cara-cara nak menjaga tempat kerja dia tu. Kerana orang-orang yang kerja dengan orang politik ni risiko tinggi. ah ha, Pegawai-pegawai yang bekerja dengan ahli-ahli politik, risiko tinggi. Saya kata begitu sebab negara kita ni korup banyak rasuah berleluasa jadi bila kita bekerja dengan orang-orang ni keadaan pekerjaan kita itu ada menanggung risiko yang tinggi jadi sepatutnya QPAC dan pertubuhan-pertubuhan pekerja-pekerja ni buat uh, satu program lah mengingatkan pegawai-pegawai keadaan ni supaya berhati-hati mengambil precaution jangan nak kena tuduh jangan mudah dapat duit mudah ni mudah apa terpengaruh ya kalau kita kerja di jabatan jabatan lain yang tak ada kaitan dengan menteri itu tak bahaya ha? Ya? kalau kita kerja tapi bila kita kerja dengan pegawai-pegawai tinggi ini ini yang bahaya jadi saya harap ingat ya kita ni Undang-undang menganggap kita ni agent kalau kita ambil duit atau sesuatu uh, walaupun kita tak ada kuasa nak menentukan uh, keputusan tertentu. Tapi orang bisnes ni bila dia pergi jumpa orang atas, menteri, dia mesti jumpa pegawai sulit. Kerana pegawai sulit ni lah yang orang dipercayai orang kanan. Jadi toke-toke besar dia pergi jumpa pegawai dia tak jumpa betul itu kos. Jadi selalunya lazimnya pegawai ni mestilah pegawai baik dia mesti cerita kat bos dia apa nak buat ni ha. ha. ini yang menjadi punca masalah apa nak buat kalau bos suruh benda yang betul buatlah tapi kalau bos buat benda tak betul suruh kamu buat benda tak betul kamu jangan buat nanti kamu masuk jail 8 tahun 6 tahun tak berbaloi ha? besar kemungkinan juga duit-duit yang dikutip itu pun dah sampai kepada bos tapi bos besar ni tak ada pun kena charge <gul -tuh> jangan-jangan sekali lah kalau ada pun dia apa DNA lah <gul -tuh> jadi ini saya buat uh, podcast ni untuk mengingatkan pegawai-pegawai pegawai kerajaan yang muda-muda yang bersungguh-sungguh nak jadi setiap sesulit Menteri. Eh? Uh, it's not as good, it's not as glamorous as you think. Eh? Taklah begitu hebat. Eh? Risikonya banyak. Eh? Kerana politik dan rasuah di Malaysia ini, dia tidak boleh dipisahkan. Macam aw dengan tebang, tebing. Jadi bila kamu kerja dengan orang-orang ini, -orang kamu you have to be very careful. Eh? You have to be very careful. Yalah, bila kita rasa kerajaan kita, menteri kita ni kuat, tak jatuh, tak apalah. Bila dia jatuh besok, kamu pun jatuh. Ha. Itulah saya nak ingatkan pegawai-pegawai kerajaan. Dia harus be profesional lah. Ha. Buat kerja mengikut cara-cara yang sepatutnya. Jangan ambil risiko. Jangan salah guna kuasa. Jangan terlalu terbau-bawa dengan ha, bos suruh. Ha. Nanti kamu muda-muda lagi masuk jail. Kesian. Ya? Ya. Jadi itulah sedikit sebanyak uh, rintahan saya, cerita saya pagi ini. Dan untuk orang Sabah, saya harap mengundilah dengan tekun dan rajin dan bersungguh-sungguh. Terima kasih.